Dah buat ada buat benda tu. Look at me there. Look at me there. There. Look at me there. There. Hello. Jadi kau budak je lah. Ha? Guna jahit disco apa tak? Jadi apa budak? Ada yang kenal kau. Eh, tak cakap eh bodoh. Kau mati segak sama tak mau ke dep kau. Hai. Hai. Gila. Baba kok kok keng jet, kok keng jet, kok keng jet. Ate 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 eh jet. Aku keng jet. Aku apa nombok kau? Ini je, gua je. Kan lebih hal je. Ada kena matai. Kejil, bina kan? Bodoh kejil. Macam gua je. Eh, hijat. Sama kau, wak. Gide, gide, gide. Keban, keban, keban. Step one. Step, step, gide, gide, gide. Gide, gide. Keban, gide, gide. Gide. It's a raccoon. Ji, join, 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 Ji. Inan, inan, inan. Gan, Ji, gan, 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 gan. Ji, inan, inan. Ji, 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 Ji. Oh, Ji. Oh, Ji. Okay, kacau, kacau, kacau. Okay, satu, dua. Sangwe legu ni. Jauh ini jangan, jauh ini jangan. Mungkin tak kena cek. Sangwe jalan ni. Ah, itu je, itu je. Mungkin tak kena cek. Kak Belanga tu, kak Belanga. Kak Belanga. Jauh, jauh, jauh. Wah. Oh, kuning tak jen tak, kuning tak jen tak. Aduh, orang gila pergi jalan. Pancau ya? Eh, pal kau naik. Ni apa? Ya, kipas tu. Jom, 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 jom. Gip, gip. Mati lagi. Jat, Terlalu lawan. Sibet MC lah. Jahit kena masuk. Tim strike. Hon hon. Si bunyi hon. Okay. Perjalanan jauh tak ku rasa. Kena hatiku melonjak sana. Kini jauh.
Merry Christmas. Oh, salah jalan. Satu tu nih. Kau tu nih.